Ele tá fora aí. Aí bate, ai, Hermin. Varias game mole, dah boleh tolong makcik lah, tolong like, share. Ambil nama lah siapa yang share ni. Guys, aku nak pakai mace, boleh tak main side? Ambil nama. Pada peluang kedua sikit. Maaf, andai kau terluka. Maaf, ku tak sengaja. Tanpa pesan, sakitimu. Sesaku, maaf. Karena aku pun terluka. Pintaku hanya kedua. Alamak. Ni macam menakutkan je, Cok. Braul. Braul kita ni. Alucard. Alucard stokin. Franco. Tamu, Vil, oh, orang tuanku. Makanan ni, Bak. Oh, kalaulah Odette lah bermain, tidak perlu risau lah. Siapa tank? Ruby, eh? Yeah. Baik. Odette lagi ni? Kata main. Ah, Odette ni, saya saka ya? Apalah kau? Oi, Aziz esok tak sekolah ke? Pakcik, satu. Sabar, bagi kumpul dulu. Tak payah. Kumpulkan banyak sikit. Tak payah. Tengok pakcik kumpul, eh. Empat dapat. Apa? Ha, macam tu. Itu pakcik nak tunjuk. Tadi pakcik dapat idea. Kita buat tu, kita kumpul dia punya tu. Okeylah, pakcik menang. Sebab pakcik kena tahu okay juga cara dia punya tu. Kalau pakcik skill 1 macam ni kan, lepas tu pakcik kena ada buat satu lagi. Pakcik tunggu dia punya tu. Okey, ikutlah. Okey, tengah-tengah jap. Dah kena. Kalau dapat main atas lagi best aku. Oh, mati dia dah tu. Tolong. Dekat tengah ramai. Tolong. Tunggu. Baju game skin boleh, takkan tak boleh. Baju selected. Okey, keluar dulu. Jangan dah keluar dulu, sabarlah lepas ni. Sebelum ni. Abarlah. Antar ni. Nabil tu lah. Uji pun tak main. Merajuk je diorang ni. Sakit. Pulih. Wah, budi. Come on. Let me show you some magic.
Jumpa kami datang. Ambil sini tu peng. Alah Sophia. Nasib. Oh tu. Kena dengan Layla. Ya mantap. Gila Sophia. Sangat cocok. You will join me in the adventure. Won't you? Tension. Ya. Kita nak kena. Ada main game. Oh tak ada. Kita baliklah. Oh, ini tadi. Ada kan. Tadi dah bergerak aja. Oh, ada gigi. Wow. Matikan dulu. Eh. Dapat ni, dapat ni, dapat. Dia terbang ke atas. Dekat isi kan? Baik. Haa, dekat isi kan? Allah. Oh, haa. Dapat juga membunuhnya. Pakcik tu dah okey. Ah, oh, masak. Sorang-sorang, mari. Mari. Ah, sini. Mari sini kita. Kita. Wow. Asyik telah meletak telur dia yang pecah. Asaga. Munis mantap menang game. Eh, banyak tolong belat ya sebab dorang jenggak. Okay. Ya, Faker. Biru tangis juga. Mantap lah Ikal. Mati tak sedia. Pergi beli makan tu. Kecil-kecil ni sekarang. Tengah ada 8 dokumen ni. Bagi nak skill, bagi nak main sama-sama, jom, boleh?
tak, jom. Aku dapat dapat 5 orang. Oh. Ah, tu dapat. Lagi apa coy? Dapat ramai tu. Ramai bangun. Orang nampak dia tadi. Oh, eh, macam tu je. Duit. Lilia ni memang nyawa dia sangat-sangat lembut eh. Sebab dia miss. Bila pakcik nak mati tu, arti lah. You will join me in the adventures, won't you? Enemy missing. Oh. Langsung tangkap, tekan RT. Kontak lama ni. Dia tak ambil tambahkan aku tau. Jadi kau rikmat tu. Oi, Aji seksa tak sekolah ke? Abang. Oi Aji, apakah kamu buat di sana? Eh, ada duduk ada alik kat bawah. Bye, Aji. Oh, Allah, pakcik tekan RT tak boleh. Wow. Dari mancung nak skill. Eh, minta mancung. Maxkan skill 2 dulu, baik. Kan dah tak lagi kan. Aji tu mantau, astaga. Bombang. Pasti yang boleh bombang. Oh, tak boleh. Oh, tak boleh. Oh, tak boleh. Oh, tak boleh. Weh, rata ke? Astaga, kece ke? Chill bro. Tak boleh alti. Chill bro. Hilang. Kok hilang? Hilang? Tak. Apa yang cakap hilang tu tak? Thank you. Kau tu gemuk asam boy.
Wow, wow. Lari! Oh. Serang balik. Serang balik. Menggunakan. Sekejap bang. Belakang sikit kan? Position. Mantap guys. Aduh. Bila tu tekan ni duk. Kawan. Hai apa tu? Rata astaga. Toxic jod dia. Rabat lah. Laila. Saya tahu bang nak makan Laila sini macam ni sekejap. Banyak gaya mbah kau ni. Astaghfirullahaladzim. Eh, kena bacok ni. Kan ni. Macam mbah kau. Come. Let me show you some magic. Sekejap dia lag kat sebelah ni bang. Dekat semak ni bang. Lagi dia datang dulu. Ni bang kat situ. Dekat semak ni kan. Dekat semak tu. Semak mana cok? Buat buff kita je. Buff kau tu. Tak ada pun. Aku ambil. Mantap. Wah, kena gigi. Oi, tak boleh. Tengok. Laila tembak kuatlah pula. Nak ni tak boleh. Ramai-ramai, 3 orang. Ni. Oh. God apa tu? God kan tu? God dah kedunan ke? Eh, kita dapat ke? Dapat apa? God. Dah habis. God pun lemah. Ya Allah. Lemah bisut. Ini enggak. Tunggu. Bubu diamond. Oh. Ambil kat babi. Ni ada Franco ni. Tolong lagi. Mantap. Wah, mantap. Ada gigi. Mantap. Oh, mantap macam epic. Ha? Hati-hati masa kena apa tu? Dia kena, punya kena tu lah sebab nyawa bagi sikit. Mantap tak dia tu? Mantap. Buang item semua teman-teman. Tak tahu nak buang item. Buang item. Haji, dia tak sekolah ke? Alah sikit pun tak boleh. Nama saya El Apa Botak. Eh, sekejap dengan jengit. Kau. Weh, pakcik dapat gol lah. Terbaik lah pakcik. Kau. Bah. Kalah.
Ya Allah, Alucard teruk je. Alucard sebab bubar sampai astaga. Kesian dorang. Dia dah keluar ke? Dia banyak lah. Dia budak-budak lah. Hui, macam mana cok pakcik punya Lilia? Dah dua kali bermain. Tak nak pakcik tadi. Pakcik sekarang nak buat akaun baru pakcik Lilia lah. Tanya bang,